Assalamualaikum puan-puan. Waalaikumsalam. Yeah. Jemput masuk Hanif. Puan panggil saya tadi ya? Betul, saya panggil. Hari ini kan hari gaji. Hari gaji. Ya, hari gaji. Gaji pertama Hanif hari ini. Ya, puan. Jadi saya nak serahkan sampul berupa wang gaji Hanif yang pertama. Alhamdulillah. Terima kasih puan. Saya semak boleh? Saya semak. Berbeza-beza warna wang ni ya, puan. Betul. Ya, nilainya pun berbeza-beza. Agaknya apa saya nak beli dengan gaji pertama ni ya? Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton Didik TV KPM hari ini dan ini adalah slot tahap 1 untuk pendidikan khas. Harap-harap murid-murid semuanya sihat-sihat belaka di rumah ya. Nama saya Hanif Sean dan hari ini agaknya boleh tak teka topik apa yang sama-sama kita nak belajar? Tengok daripada lakonan tadi saya dengan cikgu kan? Kalau nak tahu topik tu sebenarnya, baik kita kenal dengan cikgu kita dulu. Sama-sama kita saksikan profil guru. Ya, kita sudah saksikan profil guru-guru kita hari ini. Tentunya kita ada Cikgu Wan Nur Zakiah. Assalamualaikum Cikgu Wan. Waalaikumsalam. Cikgu sihat hari ini? Alhamdulillah, ya, sihat hari ini. Saya pasti Cikgu dah tak sabar-sabar nak ajar apa yang kita ada hari ini kan? Betul. Dengan lakonan kita tadi. Tetapi Cikgu, bukan kita berdua sahaja. Kita ada juga jurubahasa iaitu Cikgu Fikri. Saya pasti Cikgu Fikri kita pun sihat dan bersemangat hari ini ya. Baiklah, Cikgu Wan, apakah topik kita hari ini? Okey, baik. Topik kita pada hari ini ialah yang berkaitan dengan gimmick tadi. Situasi hari gaji. Tajuk hari ini, tajuk kita pada hari ini ialah topik wang. Topik wang ya. Murid-murid tu sangat penting tu sebab wang kita guna setiap hari. Betul, Cikgu setiap hari kita akan gunakan wang. Betul. Jadi Cikgu, hari ini kita akan belajar tajuk wang. Kita akan mengenal wang kertas. Boleh Cikgu. Boleh Cikgu perkenalkan lagi apakah standard yang pembelajaran yang sama-sama kita akan capai? Okey, pada hari ini kita akan belajar wang. Standard pembelajaran kita pada hari ini ialah menamakan wang kertas RM1, RM5 dan RM10. Seterusnya, mengenal simbol ringgit Malaysia. Dan akhir sekali, kita akan belajar menentukan nilai wang kertas RM1, RM5 dan RM10. Seterusnya, untuk aktiviti yang seterusnya, kita akan mengenal wang. Okey. Baik, di sana kita ada nampak wang kertas berwarna biru. Okey, wang kertas berwarna biru. Baik, wang kertas berwarna biru ialah RM1. Ada warna biru wang kertas itu dan ada nombor 1 pada wang kertas warna biru. Dan di bahagian belakang, wang kertas warna biru ini ada gambar wow. Ini boleh nampak ya, ada gambar wow di belakang wang kertas boleh warna nampak biru. Okey. Yang seterusnya, wang kertas berwarna hijau iaitu RM5. RM5 ada nombor 5. Ya, pada wang kertas itu ada nombor 5. Dan ada gambar burung di bahagian belakang wang kertas RM5. Seterusnya, kita akan mengenal wang kertas warna merah iaitu RM10. Baik, pada wang kertas RM10 ada nombor 10. Dan di belakang wang kertas RM10 ada gambar bunga. Seterusnya, kita akan kenal simbol wang Malaysia. Okay. Simbol wang Malaysia ialah RM ataupun Ringgit Malaysia.
Baik cikgu, saya rasa itu semua kita boleh kenal tu seperti yang cikgu katakan tadi. Untuk RM1 ada nombor 1 dan juga ada gambar. Gambar apa tu? Gambar wow ya cikgu. Ya betul. Gambar wow untuk RM5. Untuk RM5 kita ada Nombor 5. Betul. Dan juga ada gambar burung. Betul. Betul. Dan RM10 ada nombor 10 dan ada gambar apa tu Hanif? Betul. Ha. Gambar bunga. Baik cikgu, saya rasa itu sangat menarik dan saya pasti murid-murid di rumah juga boleh ingat dengan nombor-nombor dan gambar-gambar tersebut. Kita akan berehat sebentar. Pasti jangan ke mana-mana. Cikgu Wan dan Cikgu Fikri banyak lagi ingin berkongsi dengan kita hari ini pasal wang. Teruskan bersama kami di Didik TV KPM. KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM dan hari ini dalam slot tahap 1 untuk pendidikan khas kita sedang belajar mengenai wang. Nampak kan ada warna-warna yang berbeza, ada gambar yang berbeza dan bersama saya ialah Cikgu Wan. Cikgu, banyaklah yang cikgu telah kongsi dan banyak lagi cikgu nak kongsi dengan kita hari ini dan sekarang kita akan belajar menyebut nilai wang, ya Cikgu Wan? Betul. Baik, seterusnya kita akan belajar menyebut nilai wang. Baik, silakan baik, Cikgu. Kita lihat sama-sama nilai wang. Baik, murid-murid di rumah boleh sebut nilai wang bersama-sama Cikgu. Baik, seperti di paparan. Baik, kita akan lihat tengok wang RM1. Wang RM1 nilainya ialah RM1. Baik, yang seterusnya wang kertas berwarna hijau nilainya RM5. Baik, murid-murid di rumah dapat ya, kita ulang sekali lagi. Wang kertas berwarna hijau nilainya ialah RM5. Seterusnya wang kertas berwarna merah nilainya ialah RM10. Baik, tadi Hanif dah lihat. Ya, cikgu. Wang kertas dengan nilainya ada RM1, ada RM5 dan ada RM10. Dan sekarang kita bersama-sama dengan murid di rumah juga, kita memadankan wang dengan nilai yang betul. Baik. Baik, sama-sama kita akan lakukan aktiviti ini, cikgu. Betul. Aktiviti untuk memadankan. Baik. Seperti di untuk seperti yang di sini, cikgu. Betul. Baik. Dan di sini juga saya ada 3 pilihan, cikgu. Betul. Ya. Betul. Kita akan mulakan dengan wang kertas berwarna biru. Okey. Cuba Hanif padankan nilai yang betul untuk wang kertas warna biru. Wang kertas berwarna biru. Saya rasa saya perlu pertolongan dari kawan-kawan saya di rumah ya. Yang pertama di sini saya rasa ini ada nombor 1. Maka ini mungkinnya RM1 ya cikgu. Betul. Saya akan tampal di sini. Baik. So yang ini RM1 nilainya. Ya, wang kertas berwarna biru dengan nilai RM1. Dengan nilai RM1. Baik, dan seterusnya. Ada 2 lagi kawan-kawan saya di rumah. Ha, yang mana kita akan pilih? Yang ini juga ada nombor 5 di sini. Saya rasa ini RM5, cikgu. Betul. Saya akan tampal. Dan yang terakhir. Kawan-kawan saya di rumah mesti boleh agak dah ni. Ya. Ha, di sini ada tulis 10. Maka adakah itu wang kertas yang bernilai RM10, betul, cikgu Wan? Wang kertas berwarna merah iaitu RM10. RM10. Ha, betul ke jawapan saya, cikgu? Betul. Tahniah Hanif. Kita boleh ulang semula bersama dengan murid-murid di rumah. Wang kertas berwarna biru nilainya ialah RM1.
Seterusnya, wang kertas berwarna hijau nilainya RM5. Dan yang terakhir, wang kertas berwarna merah nilainya RM10. Oh, cikgu, maka dengan ketiga-tiga jawapan saya dapat betul, cikgu. Saya akan dapat ganjaran ke cikgu? Betul. Ya. Yeah. Nanti Hanif boleh pilih barang yang ada di depan ni sebagai ganjaran. Cikgu akan bagi. Hanif pilih yang mana satu yang Hanif nak. Baik. Saya rasa sangat menarik ke cikgu yang boleh pilihkan. Tengok dengan dengan prestasi saya tadi, agaknya apa yang saya layak cikgu dapat? Ganjaran mana yang saya layak? Yang berwarna-warni tu Hanif yang suka? Yang berwarna-warni, yang ini cikgu. Ya, oh, yang ini tentu saya suka cikgu. Macam-macam saya boleh buat ni, pen warna. Betul, pen warna. Pen warna. Baik cikgu. Cikgu, saya ternampak juga di sini. Betul. Apakah yang akan kita lakukan ni cikgu? Saya rasa seperti berada di kedai. Betul. Kalau kita tengok dekat sini, kita berada di kedai buku sekolah. Kedai buku sekolah untuk murid-murid semua boleh membeli peralatan. Jadi waktu ini murid-murid akan menggunakan wang untuk mendapatkan barangan keperluan. Betul cikgu. Baik Hanif. Ya, agaknya barang apa yang dah habis alat tulisnya? Sebenarnya saya sekarang kan sibuk menjalankan projek seni di rumah. Maka sebenarnya pensel warna saya pun dah habis. Pen warna pun dah habis. Saya suka tampal-tampal cikgu, gam pun sudah habis cikgu. Baik. Jadi cikgu akan bagilah senarai harganya. Ya. Yeah. Baik. Kita ada pen warna. Pen warna di pen sini. Pen warna. Baik, pen warna berharga RM5. RM5. Boleh Hanif tunjukkan wang kertas RM5 pada cikgu? Wang kertas RM5. Saya ada tiga jenis di sini. Saya rasa wang kertas RM5 adalah yang ini cikgu. Yang berwarna hijau. Betul. Dan juga ada nombor 5 di sana. Ya, betul. Itu yang penting tu. Ya. Yeah. Kita nak kenal nombor 5 tu dengan nilai RM5. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, apa lagi alat tulis yang dah kehabisan? Gam. Sudah gam, kehabisan, cikgu. Saya suka tampal kertas, melakukan projek seni. Baik. Harga gam ialah RM1. Harga gam ialah RM1, ya? Ya, RM1. Yang mana satu, Hanif? Saya rasa RM1 yang ini, cikgu. Betul. Betul, ya? Ya? Ada nombor? Ya. Nombor apa di situ? Nombor sini ialah nombor 1 dan juga wang kertas ini berwarna biru. Betul. Wang kertas berwarna biru dengan nilai RM1. Baik. Seterusnya, cikgu. Pensel warna pun sebenarnya sudah habis, cikgu. Banyak guna waktu aktiviti seni. Banyak guna. Saya lukis untuk aktiviti seni, untuk kadang-kadang nak mewarna buku. Betul. Jadi, pensel warna yang ada di sini bernilai RM10. Yang ini, cikgu. Betul. RM10. RM10. Baik. Kalau begitu, dikatakan RM10, saya rasa inilah wangnya, cikgu. Adakah ini betul, cikgu? Betul. Di situ kita ada nombor 10. Baik. Saya rasa saya perhatikan wang ini berwarna merah. Ada juga ternyata di sini nilai 10. Nilai RM10. Nilai RM10, cikgu. Baiklah. Adakah ini maka saya mampu, cikgu, untuk membeli pensel warna ni? Jadi Hanif kena sediakan, Hanif nak beli tiga alatan ini. Baik, tiga alatan ini dengan nilai gam RM1. Baik, Hanif ada ya? Nilai ada, cikgu. RM1. Yang ini di sini. Okey. Dan seterusnya Hanif membeli lagi pen warna. Pen warna, cikgu. Pen warna dengan nilai RM5. Nilai berapa tu, Hanif? Nilainya RM5, cikgu. Betul. Nilainya RM5. Dan seterusnya? Dan seterusnya kita ada pensel warna dengan nilai RM10. RM10. Jadi Hanif ada ya duit semua untuk ada, beli? Ada. Alhamdulillah, cikgu. Bolehlah saya beli segala peralatan ni supaya saya boleh teruskan dengan projek-projek seni saya di rumah, cikgu. Baik, ada lagi yang cikgu ingin kongsikan dengan kita sekarang? Ataupun mungkin ada barang-barang lain ke cikgu nanti? Barang-barang lain ini sajalah setakat ini yang ada.
Saya pasti banyak lagi perkara yang kita akan belajar sama-sama, dan juga di koperasi sekolah, kedai buku sekolah, banyak lagi barang yang kita boleh beli, tengok dan belajar bersama-sama. Betul tak, murid-murid? Baiklah, sekarang kita akan berehat sebentar sambil memikir apa yang barang yang berada di kedai buku sekolah tu. Jangan ke mana-mana tau. Terus bersama kami di Didik TV KPM. TV KPM. Ya, kembali bersama kami di Didik TV KPM. Hari ini untuk slot tahap 1, sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran pendidikan khas matematik untuk tahun 2, dan bersama saya ialah Cikgu Wan, dan kita juga ada jurubahasa Cikgu Fikri. Cikgu Wan, hari ini topiknya mengenai wang. Betul, topik wang. Ya, Cikgu. Dan kita telah belajar tadi menyebut wang, dan selepas ini kita akan buat soalan kuis lah bersama dengan Hanif. Soalan kuis boleh. Ya, saya betul. Pasti murid-murid di rumah pun. Ha, kita dah bersedia untuk kuis ni. Betul. Jadi murid-murid boleh ulang kaji bersama cikgu dengan soalan kuis ini. Baik, cikgu. Kita teruskan untuk Hanif pilih kad warna yang mana satu untuk menjawab soalan kuis. Yang di depan mata saya, cikgu, ni berwarna-warni. Ya, betul. Boleh pilih. Di situ ada kad soalan dan kad jawapan. Hanif pilih satu warna. Dan cuba jawab dahulu, baru kita semak jawapannya. Baik, cikgu. Saya rasa sebenarnya warna kegemaran saya ialah biru. Baik. Ini saya ambil kad biru, cikgu. Boleh. Di sini, kita akan perhatikan soalan. Ini soalan dia. Baik. Soalannya, gambar apakah pada belakang wang kertas RM10? Betul. Gambar apakah di belakang? Gambar apa ni? Murid-murid di rumah, sama-sama kita tengok gambar apa. Saya perhatikan gambar di kertas, di wang kertas RM10 adalah bunga. Betul. Bunga, cikgu. Boleh bunga. Saya buka kad jawapan? Cuba semak jawapan. Saya tengok jawapan. Kita ada kad jawapan juga. Oh, betul, cikgu. Jawapannya bunga. Oh, baik. Tahniah. Jawapannya bunga dan betul. Di wang kertas RM10, pada bahagian belakangnya ada gambar bunga. Ada gambar bunga, cikgu. Baik, kuis ni saya rasa menarik. Berapa bintang saya dapat juga untuk jawapan yang betul ni? 5 bintang. Sebab 5 betul. 5 bintang. Boleh saya pilih yang seterusnya? Yang seterusnya. Alah, sebenarnya kan warna kegemaran saya ada 2. Tadi biru, sekarang kan cikgu saya ingin pilih putih yang bersih. Ya? Baik. Bacakan soalan dahulu. Saya akan baca soalan dahulu. Di manakah soalannya? Baiklah. Di sini adalah soalannya. Murid-murid di rumah baca dengan saya, ya. Apakah warna bagi wang kertas RM1? Baik, wang kertas RM1. Apakah warnanya? Apakah warna, seperti yang saya perhatikan gambar di sini, wang kertas RM1 berwarna biru. Agaknya betul tak jawapan tu? Kita tengok, kita buka pula kad jawapan. Kad jawapan mengatakan biru, cikgu. Baik, betul. Tanya. Terima kasih, cikgu. Berapa bintang saya dapat ni, cikgu? Penuh jawapannya, 5 bintang jugalah. 5 bintang juga. Alhamdulillah. Baik. Murid-murid, nak soalan lagi tak? Nak soalan lagi? Kita akan pilih lagi. Seterusnya, warna yang menarik. Warna yang menarik, cikgu. Saya rasa yang tertarik, yang betul-betul menarik perhatian saya di sini ialah kuning. Menyelah warna kuning. Menyelah warna kuning. Kita akan cuba. Baiklah, murid-murid. Kita akan ingat balik apa yang kita dah belajar hari ini. Tengok dengan soalan ni. Kita imbas kembali. Soalannya, gambar apakah pada belakang wang kertas RM5? Gambar apakah pada belakang wang kertas RM5? Saya kena fikir kejap. Cikgu, adakah jawapannya? Saya nampak seperti ada burung di sana. Betul, burung. Burung. Cuba semak jawapan yang betul kah? Jawapannya burung. Jawapan. Cikgu. Jawapannya mengatakan burung juga. Jadi murid-murid di rumah boleh kenal pasti
wang kertas nilai RM5 ada gambar burung di bahagian belakang wang kertas. Ada gambar burung. Baik cikgu, apakah bolehkah saya dapat ganjaran untuk mendapat jawapan yang betul kali ketiga? Hanif kena cuba lagi jawab untuk dapat ganjaran lagi. Oh, saya akan cuba lagi jawab. Baiklah, saya masih boleh-boleh di rumah. Baiklah, kita akan cuba lagi. Saya rasa sekarang cikgu saya suka warna ungu lah. Saya cuba cikgu. Cuba saya jawab. Buka. Kita cari soalannya di mana. Soalannya. Murid-murid, sama-sama kita teka. Berapakah nilai wang kertas berwarna hijau? Berapakah nilai wang kertas berwarna hijau? Murid-murid boleh semak nombor apa yang tertera pada wang kertas berwarna hijau. Baik, saya pasti kita boleh nampak di sini ada nombor 5 di sini. Cikgu, adakah nilainya RM5? Betul, nilainya RM5. RM5. Kita akan semak jawapan juga. Jawapannya betul. RM5. Wang kertas berwarna hijau dengan nilai RM5. Ya, cikgu. Saya rasa sangat menarik ini. Wang kertas berwarna hijau bernilai RM5. Kalau kita bincangkan mengenai wang kertas RM10 adalah warna merah. Betul. Warna merah, cikgu. Saya ada di sini. Dan jika kita katakan wang kertas untuk RM1 adalah warna biru. Betul. Betul. Betul, cikgu. Cikgu, berapakah bintang saya boleh dapat? Lima saya suka ganjaran, lagi. Cikgu. Suka ganjaran lima. Lima bintang, ya? Ya, lima bintang. Lima bintang. Baiklah. Cikgu, kita boleh jawab soalan lagi ke? Murid-murid di rumah. Nak soalan lagi? Kita akan cuba lagi. Tengoklah. Mungkin satu lagi. Antara hijau dan merah. Yang mana menjadi pilihan hati? Apa warna kegemaran, cikgu? Warna hijau. Warna hijau. Kita akan cuba warna hijau pula. Soalannya di sini. Namakan wang kertas berwarna merah. Namakan wang kertas berwarna merah. Murid-murid boleh cuba jawab? Murid-murid di rumah boleh cuba jawab? Baik, agaknya apa? Saya ada nampak tertera di sini 10. Saya rasa adakah ini RM10 juga? Ya, betul. Nilainya ialah RM10. RM10. Kita ada semak juga kad jawapan. Kak jawapan ini juga mengatakan RM10. Baik, tahniah ni. Terima kasih, berjaya cikgu. Jawab ke semua soalan kuis. Kita ada satu lagi soalan, cikgu. Satu lagi. Saya cuba. Soalan terakhir, saya pasti murid-murid di rumah juga mendapat markah penuh di sini. Baik, kita tengok soalannya. Gambar apakah pada belakang wang kertas RM1? Gambar apakah pada belakang gambar... Gambar apakah pada belakang wang kertas RM1? Saya perhatikan di sini. Ini adalah permainan tradisional ni, cikgu. Betul. Adakah ini gambar wow? Betul, gambar wow yang biasa kita mainkan. Ya, cikgu, gambar wow. Kita tengok, kita semak jawapan juga. Betul. Wow. Tahniah, Hanif. Terima kasih, cikgu. Murid-murid di rumah, berapa bintang anda semua dapat? Saya dapat berapa bintang dah, cikgu, sekarang? Dah ada 6 soalan kuis. 6 soalan. Hanif berjaya menjawab ke semua soalan. Jadi kita dapat markah penuh. Dapat markah penuh. Alhamdulillah. Tania. Baik, cikgu. Saya pasti murid-murid di rumah pun dah boleh ingat dah dengan warna, dengan nilai, dengan gambar. Cikgu, boleh kita dapatkan rumusan apa yang telah kita belajar dalam topik wang hari ini? Baik, pada hari ini tentang topik wang, kita telah mempelajari mengenal wang kertas RM1, RM5 dan RM10. Dan juga kita telah belajar pada hari ini tentang nilai wang kertas. Baiklah, cikgu. Itu semua kita kena ingat dan sentiasa nanti kita praktikan juga. Dan cikgu, hari ini saya telah menjadi murid cikgu. Apakah pendapat cikgu mengenai prestasi keseluruhan saya? Baik, hari ini Hanif telah mengenal wang kertas dan juga berjaya menyebut nilai wang kertas dengan betul. Baik, cikgu. Saya pasti murid-murid di rumah juga mesti dah boleh agak dah boleh hafal semua ni. Berapa bintang keseluruhan saya dapat, cikgu? 10/10. 10/10. Ya. Tapi kan sebenarnya saya nak belajar lagi tau. Jika saya ingin belajar untuk mencari bahan yang lebih lanjut, cikgu, di manakah kita boleh sama-sama mencari bahan ini? Untuk tujuan ulang kaji dan latih tubi, murid-murid boleh melayari portal laman sumberku KPM. Laman sumberku KPM untuk latihan pengukuhan, boleh tengok
yang terpapar di kaca TV anda sekarang tu, ha, cepat-cepat pergi ke sana dan kita akan belajar bersama-sama ya. Baiklah, dengan itu kan kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih tentunya kepada Cikgu Wan Nur Zakia ya hari ini atas segala tunjuk ajar. Kita juga ingin berterima kasih kepada jurubahasa kita iaitu Guru Cikgu Fikri Nizam Adam Idrus juga. Terima kasih banyak-banyak. Dan tentunya kepada murid-murid di rumah, saya harap anda semua dapat belajar banyak ilmu hari ini dan teruskan pembelajaran anda. Itu sangat penting. Eh? Dan nama saya Hanif Shawn. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Sekarang kita akan nyanyi bersama-sama. Pastikan anda semua. Jom kita nyanyi. Eh? Cikgu, silakan cikgu. Tanya sama cikgu warna satu ringgit, nanti jawab cikgu warnanya biru. Tanya sama ibu warna lima ringgit, nanti jawab ibu warnanya hijau. Tanya sama ayah warna sepuluh ringgit, nanti jawab ayah warnanya merah. Mari kenal ringgit, ringgit di Malaysia. Apa simbol ringgit, RM simbolnya. Tanya sama cikgu, warna satu ringgit, nanti jawab cikgu, warnanya biru. Tanya sama ibu, warna lima ringgit, nanti jawab ibu, warnanya hijau. Tanya sama ayah, warna sepuluh ringgit, nanti jawab ayah, warnanya merah. Mari kenal ringgit, ringgit di Malaysia. Apa simbol ringgit, RM sebenarnya.